You tu doa eh, langgar Zara. Ya. Yeah. Kalau tak boleh jalan langsung macam mana? Hai, janganlah cakap macam tu. Saya tak elok lah, positif sikit. Biar dia fikir yang Zambi dengan Julia tu ada hubungan. You jangan cakap je lebih. Kau buat ya? Sayang, boleh tak jangan fikir bukan-bukan? Saya fikir bukan-bukan. Amar punya dokumen. Semua. Ada gaya lah. Jadi tekalah hak penjagaan tu milik siapa. Tarik Aku ke Syurga, Isnin hingga Khamis 10 malam di Samarinda TV3.